Sementara itu, Kementerian Pengangkutan memberi jaminan subsidi kemudahan perkhidmatan udara luar bandar RAS akan terus disalurkan kepada Muswings meskipun diambil alih Kerajaan Negeri Sarawak tahun hadapan. Kita telah pun sudah ada MOU, persefahaman dengan Kerajaan Sarawak bahawa sekiranya mereka mengambil alih Muswing, kita tetap memberikan subsidi untuk pengangkutan luar bandar atau penerbangan luar bandar. Rural Air Service lah, apa yang dipanggil sebagai Rural Air Service. Memang setiap tahun Kementerian Pengangkutan ada peruntukan untuk memastikan perkhidmatan penerbangan luar bandar itu tidak terjejas. Sarawak kini dalam peringkat rundingan lanjutan dengan beberapa pihak berkepentingan termasuk Malaysian Aviation Group, Khazanah Nasional Berhad dan Pengendali Lapangan Terbang Malaysia Airports Holdings Berhad.